嗨，老师们，大家好，我是赵副校长。今天我要和老师们分享 pendidikan civik dalam kurikulum。好，首先我们来看 amalan pendidikan civik dalam kurikulum。Sekolah menengah dilaksanakan semasa aktiviti selama 30 minit。Sekolah rendah dilaksanakan semasa aktiviti selama 20 minit. 好，它有四个nilai teras. 第一个nilai teras是 kasih sayang, kepekaan dan perasaan cinta yang lahir daripada hati yang ikhlas. 第二个nilai teras是hormat menghormati, menghargai dan memuliakan seseorang serta menghormati peraturan institusi sosial. Disangka nilai terasa bertanggung jawab, kesanggupan diri seseorang untuk memikul dan melaksanakan tugas serta kewajipan dengan sempurna.第四个nilai teras kegembiraan, keadaan hidup yang aman damai serta gembira. 好，接下来我们看rancangan或者是laporan aktiviti. Unit, kelab dan persatuan, kelab alam sekitar. Masa, 20 minit. Nilai, tanggung jawab. Subnilai, ekosistem. Matlamat, mendidik murid PK dengan isu alam sekitar. Tajuk, gitar semula. Aktiviti. Pertama, murid dibahagikan kumpulan. Kedua, guru memberi arahan untuk pelaksanaan aktiviti gitar semula. Ketiga, murid melaksanakan aktiviti gitar semula. Rumusan. Pertama, murid didedahkan dengan kepentingan ekosistem alam sekitar yang seimbang. Kedua, sentiasa bersama-sama memastikan persekitaran sekolah bersih. Ketiga, menerapkan sikap bertanggungjawab kepada murid. 好，接下来我们来看第二个例子。Unit, badan beruniform, pengangkat. Masa, 20 minit. Nilai, kegembiraan. Subnilai, kestabilan emosi. Matlamat, melahirkan murid yang berfikiran positif. Tajuk, sukan nikah, permainan rakyat. Pertama, batu seremban. Kedua, gala panjang. Ketiga, sepak bulu ayam. Aktiviti. Pertama, murid dibahagikan kumpulan. Kedua, guru memberi arahan untuk pelaksanaan aktiviti. Ketiga, murid melaksanakan sukan nekat. Rumusan. Pertama, perlu menerima kelebihan dan kekurangan kawan. Kedua, sentiasa ada semangat membantu dalam kumpulan untuk benar. Ketiga, menerima kekalahan dengan hati terbuka.
好，今天我就分享到这里，希望老师们能够吸收到一些些东西。好，拜拜喽，terima kasih。